Hello, uh, saya bukan mahu menyelesaikan masalah pekali sepunya terkecil untuk anda di sini, tetapi selepas saya tunjukkan beberapa contoh di sini, anda bolehlah cuba sendiri di bahagian modul-modul pekali sepunya terkecil. Jadi mari kita cuba satu contoh. Okey, misal kata pekali sepunya terkecil bagi 10 dan lapan. Saya akan tunjukkan anda dua cara untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan pekali sepunya terkecil. Yang pertama, saya namakan teknik ini teknik kasar dan saya rasa ia adalah bagus kerana ia dapat memberikan anda penerangan yang jelas terhadap topik ini. Kemudian saya akan tunjukkan pula teknik yang lebih halus atau lebih mudah. Jadi teknik yang Pertama ini hanya memerlukan anda untuk menulis secara berturutan semua pekali bagi dua nombor ini dan dapatkan pekali terkecil yang ada kepada dua-dua nombor tersebut. Jadi, mari kita senaraikan semua pekali untuk 10. 1 x 10 adalah 10. 10 x 2 adalah 20. 30. 40. 50. 60. Ops, bukan 67. Ya, 70. Uh, seterusnya 80, 90, 100 dan seterusnya. Sekarang kita senaraikan perkali untuk 8 pula. 8, kita ada 16, 24, seterusnya 32, 40, 48, 64, 72, 80 dan setelah. jadi sekarang cuba kita kenal pasti yang manakah adalah perkali sepunya. Jadi saya dapat lihat di sini 10 kali 4 adalah 40. 8 ya 10 kali 4, 8 kali 5 juga adalah 40. Itu adalah perkali sepunya. Jadi kalau kita teruskan, aa, saya dapat lihat 10 kali 8 ialah 80 dan 8 kali 10 juga adalah 80. Kalau kita masih teruskan, kita akan dapat lihat 120 juga adalah pekali sepunya, kita dapat lihat 160 juga adalah pekali sepunya. Tetapi kita, yang kita senaraikan di sini ialah 40 dan 80 adalah juga pekali sepunya. Jika soalannya menanyakan yang manakah pekali sepunya terkecil. Jadi 40 yang saya lihat di sini adalah lebih kecil dari 80 maka 40 boleh dikatakan sebagai pekali sepunya terkecil. Jadi itu yang saya panggil teknik kasar. Apakah yang saya panggil teknik halus atau mudah pula ialah anda cuma perlu melihat kepada uh, faktor 10. Jadi faktor untuk 10 adalah sudah tentu 1, uh, 2, uh, 5 dan 10. Jadi faktor untuk 8 pula ialah sudah tentu kita akan mulakan dengan 1, kemudian 2, 4 dan 8. Dan apakah faktor sepunya terbesar bagi kedua-dua nombor ini? sudah tentu aa, jika anda lihat pada senarai nombor ini kedua-dua nombor berkongsi pekali sepunya 1 tetapi semua integer berkongsi pekali 1 itu tetapi nombor 2 di sini nombor 2 cuba anda perhatikan kedua-duanya berkongsi pekali ini jadi apakah yang kita boleh katakan di sini ialah pekali sepunya terkecil bagi 10 dan 8 dan ini adalah yang menggunakan cara yang mudah dan mungkin tidak berapa jelas bagaimana ia berfungsi tapi saya mungkin akan jelaskan kepada anda bagaimana ia berfungsi di dalam modul yang lain tetapi perkali sepunya terkecil bagi dua nombor ini mesti bersamaan dengan kedua nombor itu 8 kali 10 titik itu adalah salah satu cara menulis tanda kali 8 kali 10 kemudian dibahagikan dengan faktor sepunya terbesar bagi 8 dan 10. Jadi 8 kali 10 adalah 80 dan faktor terbesar bagi 8 dan 10 ialah seperti anda lihat di situ yang saya bulatkan itu 2. Jadi ia adalah bersamaan dengan 40. Jadi secara lazimnya saya lebih mudah mencongak Nombor-nombor uh, ini di dalam minda dan anda juga akan biasa mencongak di dalam minda tetapi saya lebih suka kepada cara yang pertama ini di mana saya tidak perlu menentukan faktor sepunya terbesar dan melakukan pendaraban atau pembahagian kerana nombor yang kecil seperti nombor 8 dan 10 mungkin juga 2 dan 3 adalah lebih mudah untuk mengetahui pekalinya dan menentukan pekali sepunya terkecilnya. Tetapi jika anda ada nombor yang sangat besar atau mungkin anda sedang menulis perisian komputer dan berhadapan dengan nombor awak, pada masa itu mungkin anda lebih mudah dengan cara yang kedua dan jika timbul keraguan, cara yang kedua ini boleh digunakan untuk memastikan anda tidak terlepas pandang mana-mana nombor semasa menggunakan cara yang berada di sebelah kiri ini. Jadi itu saja untuk kali ini. Terima kasih.